ni power window kereta Viva eh. Dia switch dia dah rosak. Tu tak boleh naik eh. Emergency lah, hari cuti kan. So nak beli benda ni tak sempat, tingkap tak boleh tu, tak boleh naik. Nanti kena hujan. So buka dia punya draw trim ni tadi. Ada dua skru, satu skru ni, satu kat sini buka. Jangan tarik ni keluar eh. Tarik ni keluar itu salah caranya. Ada video tunjuk ni keluar, tak boleh umpin ni keluar. Kena buka draw trim. Buka skru ni, buka skru bawah ni. Keluarkan draw trim. Bawah ni ada skru. Masuk sini ada skru sini. Lepas tu umpil. Umpil bahagian ni, okay, umpil bahagian ni. Bahagian ni, bahagian ni keliling, umpil di keliling. Lepas tu ini benda ni boleh keluar. Macam tu. Okay. Once benda ni keluar. Okay, kita keluar sekejap. Okay. Once benda ni dah keluar. Okay, ini dah keluar macam ni. You nak naikkan window sementara lah. Oh, window naik sementara kan. Sambung dengan wire tu macam ni. Jangan salah sambung ya, nanti short. Lepas tu ini button ni tolak depan belakang. Tengok ya. Lawa dia turun. Okay. Kau tolak sana dia naik. Sana dia naik. Okay. So pakai benda ni tolak tonik-tonik sementara waktu. Alright. Okay, itu saja. Kalau nak tengok lagi sekali boleh tunjuk. Okay. Benda ni tolak ke depan belakang dia. Nak turunkan dia. Turun dia turun. Tolak ke atas. Turun dia naik. Okay. Tolak lagi atas. Connectkan dia. Turun dia naik. Yap, wire dia loose. Contact belakang ni. Okay. Dah naik dah. Itu saja. Ni rupa dia close up dia. Kau nak tengok. Okay. Alright. Lepas tu tolak ke depan ataupun ke belakang. Tentu ya. Terlupa dia. Alright. At least you boleh naikkan tingkap dan boleh beransur buat kerja apa yang patut. Sementara tunggu barang ni sampai lah. Okay, itu saja.